Mengkem, mengkem. Ayo. Itu lah, Jai. Dulu aja. Mengkem, mengkem, mengkem. Mana ni? Sau, sau. Uhuhuhuhu. I say. Sur man. Tinggal nanti. Dah nampak kala lah. Ha? Ah, okey, naik. Ah, tu depan tu. Okey, nice. Ini dah kenapa bulat ni? Jap, Jai. Mulut tipis. Okey. Bogman. This I want it. Dalam ni. Mantap, boss. Nice.